Syah bukan baju kurung ni. Saya ini akan menerangkan keistimewaan baju kurung ni. Baju kurung ini kebiasaannya dipakai oleh wanita Kedah yang sebenarnya pakaian ini berasal daripada Sambas, Kalimantan, Indonesia. Jauh kan? Baju kurung ini diperbuat daripada kain sutera Cina bersulam kerikan hingga bertabur. Seperti yang anda lihat yang berwarna silver tersebut. Ha, yang tu semua didatangkan daripada Cina tu, jauh tu. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zatul Hidayah binti Zubri. So, hari ini saya akan menerangkan tentang pakaian wanita Nyonya Melaka. So, seperti yang anda lihat kat sini ada dua jenis baju kebaya. Kebaya panjang dan kebaya pendek. Saya akan menerangkan satu persatu. Baju kebaya nyonya dan batik sarung. Kat sini anda boleh lihat di mana pakai baju kebayanya agak pendek dan menggunakan kain kasar yang bercorak jalur-jalur. Dan pada bahagian tepi baju ini disertakan dengan sulaman bunga-bungaan yang menggunakan benang-benang yang berwarna. Dan dipadankan juga dengan kain sarung yang bercorak jambangan bunga. Kebiasaannya baju ini dipakai pada majlis rasmi dan majlis keramaian. Di sini pula anda boleh lihat baju kebaya panjang dan batik sarung. Baju ini berpotongan klasik di mana dia berpesak di hadapan dan kuncup di bahagian lengan. Kain ini diperbuat daripada kain kasar yang bermotif kaprorak dan juga dipadankan dengan kain batik sarung yang merupakan motifnya adalah jambangan bunga. Kebiasaannya baju ini merupakan pakaian wanita Nyonya Melaka yang dipakai pada sekitar abad ke-19. Itu saja. Cantik kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak terangkan baju yang terdapat di Museum Tekstil, iaitu yang saya jumpa baju kurung pria paha yang dinamakan sebagai baju kurung tenun. Sebenarnya baju kurung Riau Paha dengan Kasmi. Baju tersebut dipakai oleh orang Melayu wanita sekitar tahun 1930-an. Okay. Baju ni dia ada jalur bercorak jalur merdekah yang berwarna gading. Garisan tersebut mempunyai warna ungu, kuning dan hijau muda. Okey. Potongan dia macam berpesak dan pesak kembang menunjukkan baju kurung Riau Paha. Okey. Itu antaranya yang terdapat di dalam fashion Melayu. Assalamualaikum. Hai, saya Nazira. Okey. Apa yang kita lihat, pakaian fesyen Melayu terdiri daripada beberapa jenis pakaian. Salah satunya ialah baju kebaya. Ini baju kebaya potongan tradisional. Baju ini diperbuat daripada songket yang ditenun khas dengan motif bunga kesemak dan teluk berantai. Baju ini dipadankan dengan selai selendang kelingkan. Kita boleh lihat kat sini. Di situ ada sebuah selai selendang warna hitam tu. Baju ini dipakai oleh kerabat diraja Kelantan sekitar tahun 1940-an. Okey, itu saja. Hai, ini merupakan pakaian tradisional India. Lelaki dia memakai dhoti yang terdiri daripada baju labuk, lengan panjang dan sehelai kain yang tekan di atas bahu kiri. Jenis kafan dan sutera. Bercorak dan berwarna garam. Assalamualaikum, saya Sina Pakit Zati. Saya ingin memperkenalkan koleksi yang ada di Museum Tekstil. Antaranya ialah busana Melayu. Yang kita boleh lihat ni ialah busana Melayu untuk lelaki. Dia punya pakaian di sikap dan dia punya seluar dia pasal ada corak cina.
mostly untuk perempuan is memang banyak daripada daripada cucuk sanggul dan dia punya sesuai di bahagian tangan serta bahagian kaki dia punya sesuai di sini. Ini adalah pakaian dia. Okay, terima kasih. Hai, nama saya Rita Ufiri Islan daripada Fakulti Art and Design. Ini saya ingin memperkenalkan baju tradisional Lotu yang terdapat di negeri Sabah. Di sini kita boleh lihat pakaian lelaki. Dia memakai bekor batik dan mempunyai hiasan di atas kepala. Manakala perempuan mempunyai rantai di leher dia dan mempunyai aksesori di dahi. Ianya dipakai pada majlis perasmian dari China dan tradisi dan majlis rasmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nora Fasih binti Abdul Rashid. Di sini terdapat koleksi-koleksi seripa yang dipakai oleh orang yang terdahulu. Antara seripa itu ialah teropas sepik. Teropas sepik ini diperbuat daripada kayu naga. Dan dia juga dipakai oleh kaum wanita yang diperolehi daripada Kelantan. Dia berasal pada awal tahun 1900. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan cerita baiklah. Pada kita tahu, para wanita sangat gemar kepada aksesori-aksesori seperti gelang, cincin dan aksesori yang khusus pada pembuatan daripada emas. Bagaimana yang kita lihat pada tajuk ini merupakan kerongsang yang berantai dan boleh dipakai daripada dulu sehingga kini. Kerongsang ini merupakan kerongsang berantai yang set 3 kerongsang emas berantai berbentuk bulan dan bintang. Kerongsang-kerongsang ini adalah berterasa kepada cuba lebih kepada tumbuh-tumbuhan dan bentuknya juga adalah lebih kepada tumbuh-tumbuhan yang menjalar dan unsur-unsur daripada alam semula jadi.